Kids Learning Courageously! Yay! Hello, kids! Are you ready to learn with me? Yes! Then let's start! 2 + 1 = 3. 2 + 1 = 3. 2 + 2 = 4. 2 + 2 = 4. 2 + 3 = 5. 2 + 3 = 5. 2 + 4 = 6. 2 + 4 = 6. 2 + 5 = 7. 2 + 5 = 7. You're doing great. Two + 6 = 8. 2 + 6 = 8. 2 + 7 = 9. 2 + 7 = 9. 2 + 8 = 10. 2 + 8 = 10. 2 + 9 = 11. 2 + 9 = 11. Let's review. Two + 1 = 3. 2 + 2 = 4. 2 + 3 = 5. 2 + 4 = 6. 2 + 5 = 7. 2 + 6 = 8. 2 + 7 = 9. 2 + 8 = 10. 2 + 9 = 11. Great job! Thank you for learning with me. Like, share, and subscribe.